Ardini merupakan seorang anak yatim piatu, dia dibesarkan oleh abang tunggalnya, Firdaus. Ardini melanjutkan pengajian di university dalam bidang reka bentuk dalaman. Di university, Ardini bersahabat dengan Leani dan Lukman. Ardini rapat dengan Lukman sejak kecil lagi. Cimimi, ibu kepada Lukman, pernah menjaga Ardini dan abangnya suatu ketika dulu. Ketika di university, Ardini banyak menghabiskan masa dengan Lukman, terutamanya ketika menyiapkan tugasan. Lukman sebenarnya menaruh hati pada Ardini, akan tetapi, Ardini hanya menganggap Lukman sahabat baik. Lukman pernah menyuarakan hasratnya pada Cimimi untuk berkawin dengan Ardini, selepas berjaya bergelar peguam kelak. Suatu peristiwa telah mempertemukan Ardini dan Amar. Komputer riba mereka tertukar secara tidak sengaja, dan ketika Ardini menukarkan semula komputer riba, Ardini tidak sengaja memecahkan sebuah pasu. Amar menuntut ganti rugi pasu pada Ardini, dan Ardini terpaksa serahkan duit 50 ringgit pada Amar, walaupun sebenarnya duit itu duit terakhir Ardini. Ardini sakit gastrik, dia tidak ada duit untuk membeli makanan. Amar rasa sangat bersalah, dia membelikan Ardini makanan untuk mengurangkan rasa sakit. Amar meluahkan cinta pada Ardini, rupanya Ardini juga ada rasa yang sama, mereka saling mencintai. Lukman juga meluahkan perasaan, namun, Ardini tolak dan memberikan alasan, dia hanya menganggap Lukman rakan baik. Amar melamar Ardini, dan mereka berkahwin beberapa bulan selepas menamatkan pengajian. Sebelum berkahwin, Aleza, ibu Amar, tidak merestui perkawinan mereka. Aleza mahu Amar membina kerjaya. Aleza juga nasihat Ardini untuk kukuhkan karir sebelum memutuskan untuk berkahwin. Tetapi, sudah tersurat Ardini dan Amar ditakdirkan bersama. Aleza tidak mampu menghalang, walaupun agak keberatan. Aleza ikhlas dan memberi restu untuk Ardini dan Amar. Majelis persandingan Amar dan Ardini berlangsung meriah. Faiz dan Leani menjadi pengapit, dan Lukman membawa diri. Dia tidak muncul di majelis pernikahan Ardini. Lukman membawa hati luka. Selepas berkahwin dengan Amar, Ardini tinggal di rumah mertua. Pelbagai usaha dilakukan untuk melembutkan hati Aleza. Aleza berpendapat, Ardini bukan menantu yang sesuai. Aleza juga tidak bersetuju ketika Ardini berhenti kerja. Semasa mengandungkan Wana, Aleza juga geram ketika Amar menyuarakan niat untuk pindah keluar. Aleza tidak mahu cucunya terabai, tetapi Amar meyakinkan Aleza, Ardini cukup kuat untuk menguruskan anak-anak dan suami. Aleza akur dengan keputusan Amar, dan Aleza juga telah menerima Ardini sepenuhnya. Selepas dimasukkan ke hospital, Aleza akhirnya sadar, dia sudah sayang pada Ardini, sayang seperti anak sendiri. Hubungan mertua dan menantu aman damai, mereka boleh menerima kelebihan dan kekurangan masing-masing. Seiring berjalannya waktu, Ardini mula perasan perubahan Amar. Amar sudah tidak lagi meluangkan masa bersama keluarga. Amar sering menghabiskan masa menghadap komputer riba dan telepon bimbit. Amar juga tidak mengizinkan Ardini melihat kandungan telepon bimbitnya. Pernah suatu ketika, Ardini tidak dapat menghubungi Amar. Ketika Amar menghadiri kerja luar, nasib baiklah ada ibu mertua, yang sudi membantu Ardini menguruskan anak-anak. Naluri seorang istri memang tajam. Amar mula berubah selepas anak majikannya, Farah, bekerja di pejabat sama. Farah terpikat pada Amar. Farah juga cemburu, jika Amar meluangkan masa bersama istri dan keluarganya. Farah mencoba pelbagai cara menggoda Amar. Farah sentiasa memastikan penampilan fisikal dan wajahnya dihiasi dengan alat solek ketika berdepan dengan Amar. Farah juga pandai berpura-pura, dia sering bertanyakan keadaan anak-anak Amar. Farah juga membelikan hadiah untuk anak-anak Amar. Pernah juga Farah membelikan telepon bimbit mahal untuk Amar. Bukan itu sahaja, ketika Amar cuti dan mau meluangkan masa bersama keluarga, Farah sengaja menghubungi Amar, beri alasan perlu bincang urusan proyek syarikat. Rupa-rupanya Farah mengajak Amar keluar makan dan berjalan-jalan. Tanpa disedari, Amar jatuh ke genggaman Farah. Amar mula sadar kekurangan Ardini. Sejak berkawin dengan Ardini, istrinya tidak lagi menjaga penampilan diri. Amar terpegun melihat kecantikan Farah. Baju yang Farah pakai sentiasa ikut tren masa kini, dan Farah juga kaya raya. Amar semakin lupakan keluarga. Amar bersetuju dengan cadangan Farah untuk menghalalkan hubungan mereka. Farah dan Amar memutuskan berkahwin di Thailand. Selepas bernikah dengan Farah, Amar semakin kerap tidak pulang ke rumah. Ardini coba yakinkan diri untuk percaya pada Amar. Ardini yakin Amar akan membawanya ke surga, seperti yang mereka telah janjikan. Aleza mula sadar perubahan Amar. Aleza ada menegur Amar. Aleza dapat rasa Amar buat sesuatu di belakang Ardini. Aleza ada pengalaman dicurangi suami.
arwah suaminya dulu juga menunjukkan tingkah laku seperti Amar. Walau bagaimanapun, Aleza tidak ada bukti yang kukuh untuk menuduh Amar. Aleza hanya mampu berdoa agar Amar tidak mengikuti jejak arwah suaminya dulu. Farah sangat tidak berpuas hati pada Amar, apatah lagi ketika Amar tidak balik ke rumahnya. Farah sangat sakit hati melihat video yang Ardini muat naik di media sosial. Farah mula merangkai strategi untuk meruntuhkan rumah tangga Amar dan Ardini. Farah mau Amar menjadi miliknya sepenuhnya. Farah mengajak Amar bercuti. Farah sengaja mengirimkan gambar mesra dia dan Amar pada Ardini. Ardini sangat tertekan ketika menerima gambar mesra Amar dan Farah. Menggigil tubuh badannya, Aleza coba menenangkan Ardini. Aleza tidak menyangka perkara yang ditakutinya selama ini akhirnya berlaku. Ardini datang ke hotel tempat Amar dan Farah menginap. Alangkah terkejutnya dia ketika Farah dan Amar mengaku telah berkahwin setahun lalu. Ardini berlari dan terus berlari. Ardini berlari ke pantai. Ardini melepaskan kekecewaannya pada Amar. Ardini benar-benar tidak menyangka Amar sanggup mengkhianati kesetiaannya selama ini. Ardini balik ke rumah. Ardini sangat terkejut melihat Farah dan Amar di rumah. Ardini mula bertindak di luar batas. Dia mengambil pisau dan coba mencederakan Amar dan Farah. Ardini sakit hati melihat Farah yang memakai baju tidurnya. Ardini juga tidak berpuas hati ketika Farah menyatakan, takdir sudah menentukan mereka akan hidup bermadu. Ardini mula sadar Amar tidak lagi berpihak padanya. Amar lebih menangkan Farah. Hari berganti hari, Ardini semakin tertekan. Amar semakin tidak pedulikan dia. Ketika giliran Amar bermalam di rumahnya, Amar sibuk berbalas message dan menjawab panggilan telepon Farah. Ardini coba memujuk Amar. Ardini berjanji akan lupakan kecurangan Amar, dengan syarat Amar ceraikan Farah. Amar marah. Amar paksa Ardini terima poligami. Amar tidak akan ceraikan Farah. Apa yang membuat Ardini lebih sakit ialah, ketika Amar mengutuk penampilannya yang tidak terurus dan tidak cantik seperti Farah. Kata-kata Amar menggambarkan, dia curang karena istrinya tidak cukup cantik, dan tidak menarik hati. Ardini banyak menghabiskan masa meratapi nasib diri. Ketika mendapat tahu Amar membawa Wana dan Mukri keluar bersama Farah, Ardini marah. Ardini mengajak Leani menyerang Farah di pejabat. Berlaku pergaduhan dahsyat di pejabat. Ardini menyebabkan jari Farah retak. Ardini beri amaran pada Farah, jangan ganggu anak-anaknya. Farah coba memujuk Ardini untuk terima dia sebagai madu. Farah mengaku ikhlas. Amar terpaksa bermalam di rumah Farah. Amar beri alasan jari Farah terlalu sakit. Ardini menangis lagi. Ardini rasa Amar semakin melampau. Malam itu juga, Ardini jatuh sakit. Ardini menghubungi Amar untuk dihantarkan ke hospital. Farah sengaja memperlahankan bunyi telepon Amar. Farah tidak benarkan sesiapa mengganggu Amar. Leani menghantar Ardini ke hospital. Aleza coba menghubungi Amar, tetapi panggilan tidak dijawab. Alangkah terkejutnya Aleza, ketika melihat gambar Amar dan Farah bermesraan di atas sofa. Ardini hanya mampu menangis. Amar dan Farah datang menjenguk Ardini di hospital. Ardini mengusir mereka pulang. Ardini mau Amar melepaskan dia. Ardini tidak lagi perlukan Amar. Ardini sudah tidak dapat paksa diri, pura-pura bahagia melihat Amar dan Farah. Farah serono mendengar permintaan cerai dari Ardini. Tidak lama lagi, Amar akan menjadi hak mutlaknya. Aleza menjemput Ustaz Radi datang ke rumah untuk menasihati Ardini. Ustaz itu ialah bekas anak murid Aleza. Aleza yakin, Radi mampu memulihkan semangat Ardini. Secara tiba-tiba, Amar pulang ke rumah. Amar hampir menumbuk Radi. Dia menuduh Ardini minta cerai karena lelaki itu. Aleza meredakan situasi. Ardini tetap dengan keputusannya mau berpisah dengan Amar. Amar bersetuju. Amar menetapkan syarat, Wana dan Mukri akan ikut Amar. Ardini juga tidak boleh menuntut hak penjagaan anak-anak. Farah telah menghasut Amar untuk merampas anak-anak. Farah suruh Amar tetapkan syarat, jika Ardini serius ingin berpisah, Wana dan Mukri wajib ikut Amar. Farah sebenarnya sembunyikan satu rahasia. Farah sakit. Sebelum ini Farah pernah terserempak dengan Ardini, ketika mendapatkan rawatan di salah satu klinik sakit puan. Farah tidak mampu memberikan Amar zuriat. Inilah satu sebab mengapa Farah enggan mendaftarkan perkawinannya dengan Amar dalam negara. Farah berpendapat, Amar tidak akan pergi darinya walaupun gagal memberikan zuriat. Wana dan Mukri sudah cukup. Ardini terpaksa bersetuju dengan syarat yang Amar tetapkan. Emosinya akan terus terganggu jika paksa diri untuk terus hidup dengan Amar. Aleza menemani Ardini sepanjang urusan perceraian di mahkamah. Lukman pernah ternampak Ardini duduk di lobi mahkamah syariah. Lukman tertanya-tanya mengapa Ardini datang ke situ.
tetapi niatnya untuk bertanya dibatalkan. Lukman tidak mau mencampuri urusan pribadi Ardini. Ardini terpaksa keluar dari rumah yang ditempati bersama Amar. Ardini sedih melihat anak-anak menangis mau ikut sekali. Ardini paksa hati untuk tinggalkan anak-anak. Ardini bermonolog, dia yakin suatu hati nanti anak-anak pasti paham mengapa dia bertindak seperti itu. Ardini berjanji akan menjemput anak-anaknya kemudian. Ardini tinggal di rumah ibu mertuanya. Aleza sudah menganggap Ardini seperti anak sendiri. Tidak mungkin Aleza membiarkan Ardini terumbang-ambing di luar sana. Aleza tahu Ardini anak yatim piatu. Aleza mau membantu Ardini bangkit. Aleza sangat paham situasi yang Ardini tengah alami. Dia juga pernah mengalami situasi seperti itu. Ardini tetap diberikan hari khusus untuk meluangkan masa bersama anak-anak. Tetapi, setiap kali Ardini datang menjemput anak-anaknya, Farah sengaja membawa anak-anak bercuti. Ardini juga pernah dibiarkan seharian, berhujan dan berpanas di luar pagar rumah Amar dan Farah. Ardini tidak berputus asa mau berjumpa dengan Wana dan Mukri. Selepas berbulan-bulan berusaha, dan tidak pernah diberikan peluang untuk bersama anak-anak, Ardini terpaksa menggunakan cara kasar. Ketika Farah dan Amar tidak ada di rumah, Ardini membawa lari anak-anaknya. Amar tidak mau melibatkan pihak polis dalam masalah Ardini, tetapi Farah tidak lembut hati seperti Amar. Berbekalkan rekaman video dari kamera litar tertutup, Farah buat laporan ke atas Ardini. Farah buat tuduhan Ardini melarikan anak-anak. Akibatnya, Ardini ditahan polis dan dimasukkan ke penjara. Aleza menampar pipi Amar, rambut Farah juga ditarik depan Wana dan Mukri. Aleza menjerit, suruh Amar bebaskan Ardini. Jika Amar berdegil, Aleza tidak izinkan Amar memanggilnya Mama. Amar tidak dibenarkan datang rumahnya, selagi Ardini tidak dibebaskan. Leani, Faiz, dan Lukman terkejut dengan berita penangkapan Ardini. Aleza bersetuju menerima bantuan Lukman untuk bebaskan Ardini. Aleza tidak mau menantunya menanggung derita dalam penjara, akibat perbuatan anak lelakinya yang tidak bertanggung jawab. Faiz dan Lukman coba keluarkan Ardini, tetapi bukti terlalu kuat. Ardini hanya boleh bebas jika pengadu tarik balik laporan. Amar telah coba paksa Farah untuk tarik balik laporan. Cobaan Amar gagal. Farah tuduh Amar masih cintakan Ardini dan mau rujuk semula dengan bekas istrinya itu. Farah juga burukkan Ardini pada Wana dan Mukri. Farah juga mengaku, dia sengaja buat Ardini hidup menderita. Farah mau Ardini sadar kedudukan Farah, yang mampu melakukan apa saja untuk mendapatkan sesuatu. Walaupun gagal memujuk Farah, Amar tetap datang ke balai polis. Dia mau bebaskan Ardini. Di balai polis, Amar terserempak dengan Faiz dan Lukman. Mereka bersoal jawab mengenai Ardini. Faiz suarakan ketidakpuasatian mengenai sikap Amar yang tidak berperi kemanusiaan. Amar sanggup biarkan Ardini masuk penjara. Faiz juga sampaikan keadaan Ardini yang tidak terurus. Ardini juga sakit teruk di situ. Amar coba menjernihkan situasi. Dia sebenarnya sedang coba untuk bebaskan Ardini. Lukman bersuara, jika Amar serius mau bebaskan Ardini, tidak mungkin Ardini masih dalam lokap. Amar mulai cemburu. Dia tahu Lukman pasti senang melihat dia dan Ardini berpisah. Amar beri amaran, Lukman tidak akan mampu meraih cinta Ardini. Dengan nada sinis Lukman berkata, Ardini telah membuat satu kesilapan. Ardini silap berikan cinta pada orang yang salah. Dalam lokap, Ardini makan makanan yang diberikan. Air mata tidak berhenti mengalir, dan menitis masuk ke dalam bekas makanan. Ardini teringat anak-anak, dan semua pengorbanan yang dilakukan untuk Amar dan keluarga kecilnya. Ardini tidak menyangka selepas berkorban, Amar sanggup biarkan dia masuk lokap. Ardini berjanji pada Wana dan Mukri, dia akan bangkit, dia akan pastikan anak-anak bersamanya. Ardini berjanji pada anak-anak untuk pastikan mereka bahagia, walaupun tanpa Amar. Hanya air mata yang jadi peneman Ardini di dalam lokap. Amar buntu memikirkan nasib Ardini dalam lokap. Amar juga memikirkan Aleza di rumah. Amar takut Aleza sakit jika terlalu risaukan Ardini. Amar mula layan Farah endah tak endah. Farah mula marah, tetapi dalam masa yang sama, Farah sangat takut kehilangan Amar. Farah mula mempersoalkan tindakan Amar yang seakan coba mengelak darinya. Farah tahu Amar marah karena dia enggan menarik balik laporan ke atas Ardini. Farah mula mengalah, dia setuju tarik balik laporan, tetapi Farah tidak mau perbuatan Ardini melarikan anak-anak berulang. Amar tersenyum gembira, dia berterima kasih pada Farah. Farah beri amaran, jika Amar kembali ke pangkuan Ardini, dia akan buka semula kes. Farah tidak mau kehilangan Amar. Amar menarik nafas lega, dia bersyukur karena Farah tidak lagi berkeras hati.
Ardini melangkah keluar dari balai polis, pengadu telah menarik laporan, dan pendakwa raya juga telah melepaskan Ardini dari tuduhan. Amar dan Farah memandang Ardini menatap keduanya tanpa perasaan. Lukman tiba di situ, Ardini minta Lukman membawanya pulang. Amar coba bercakap dengan Ardini tetapi gagal, Ardini melangkah pergi bersama Lukman. Amar cemburu dan sedikit kecewa. Dalam perjalanan pulang ke rumah, Ardini dan Lukman masing-masing layan perasaan, tiada tutur kata diungkapkan. Lukman hanya mampu berkata dalam hati, dia akan tetap bersama Ardini walau apapun yang akan berlaku. Setibanya di rumah, Ardini melurus masuk dan peluk Aleza sekuat hati. Ardini menangis di sisi Aleza. Aleza suruh Ardini naik ke atas untuk tenangkan diri. Lukman dan Aleza berbual selepas Ardini naik ke atas. Aleza meluahkan kesedihan melihat keadaan Ardini. Seorang ibu berjuang untuk anaknya tetapi di akhir cerita, si ibu juga yang disalahkan. Lukman minta Aleza bertenang, dia akan mulakan proses mahkamah. Aleza suarakan sokongan, dia sudah menganggap Ardini seperti anak sendiri. Lukman senang melihat Ardini yang dikurniakan seorang mentua yang sangat baik. Lukman minta diri untuk beredar, dia perlu siapkan semua afidavit untuk dikemukakan di mahkamah. Amar banyak menghabiskan masa termenung mengenang kesilapan diri, bayangan Ardini keluar dari lokap polis sering menghantuinya. Amar sebenarnya tidak mampu melupakan Ardini Zahira, cinta pertamanya, wajah Farah dan Ardini bergantian muncul dalam pikirannya. Aleza selesai menunaikan sholat, Ardini masuk ke biliknya. Ardini menyatakan, dia sudah cukup bersedia untuk berjuang mempertahankan haknya sebagai seorang ibu. Ardini perlukan restu dan sokongan dari Aleza. Aleza menegaskan, dia akan sentiasa menyokong perjuangan Ardini, bukan sebagai mentua tetapi sebagai seorang ibu kandung. Jika ditakdirkan Aleza kehilangan Amar, Ardini akan menjadi pengganti. Ardini berkata, dia perlukan kekuatan Aleza dan orang terdekatnya. Ardini tidak cukup kuat untuk melangkah sendirian. Ardini tidak keseorangan, ramai insan di sekelilingnya yang sayang padanya. Ardini dan Aleza sama-sama menangis. Ardini dan Lukman berbincang mengenai saman yang akan dihantar kepada Farah dan Amar. Ardini memberi sepenuh perhatian ketika sesi perbincangan. Lukman tekun memberi penerangan tentang hak-hak yang Ardini boleh tuntut selepas penceraian. Lukman curi-curi pandang ke mata Ardini, tetapi Ardini pura-pura pandang tempat lain. Ardini tidak mau memberi harapan, Ardini tidak mau Lukman letakkan harapan yang belum pasti. Semakin lama, Amar semakin sadar kesilapan yang dilakukan. Amar datang ke rumah Aleza, minta Aleza maafkan dirinya, yang terlalu banyak buat salah. Aleza tenang mengatakan, Amar tidak perlu minta maaf padanya, Amar patut minta maaf pada Ardini. Ardini sudah banyak berkorban, Ardini berikan harta yang paling bernilai pada Amar, yaitu Wana dan Mukri, tetapi Amar tidak bersyukur, sebaliknya, Amar buang Ardini. Aleza menasihati Amar, Allah pasti angkat doa orang teraniaya, dia tidak mau Amar menyesal di kemudian hari. Aleza luahkan perasaannya yang lama terpendam, dia sudah tidak kenal Amar, yang selama ini dibesarkan dengan penuh kasih sayang. Aleza tegaskan, sukar untuk menjadi mama yang dulu, kesakitan yang Amar berikan pada Ardini turut dirasainya. Ardini ditemani Lukman dan Aleza, datang ke mahkamah untuk pendengaran kestuntutan hadanah. Farah nampak Ardini, dia menarik tangan Ardini. Ardini tidak lagi lemah seperti sebelum ini. Ardini suruh Farah lepaskan tangannya, jika tidak, Ardini akan buat laporan dengan tuduhan. Farah coba cederakan dia di hadapan mahkamah. Farah menengking, dia akan pastikan tuntutan Ardini gagal, dia akan pastikan Ardini kalah, dan hilang hak ke atas anak-anak. Farah menuduh Ardini mahukan harta, Farah akan pastikan Ardini tidak menerima 1 sen pun dari Amar. Ardini lantang menjawab, dia tidak perlukan harta Farah, dia tidak sudi menumpang harta wanita yang tidak bermaruah seperti Farah. Farah coba menamparkan Ardini, tetapi Lukman sempat pegang tangan Farah. Lukman suruh Amar bawa Farah pulang, jika tidak, Lukman akan membawa Farah ke balai polis. Ardini malas mengeruhkan keadaan, dia berjalan bersama Lukman. Amar pandang dengan rasa cemburu. Amar bermonolog, dia anggap Lukman lelaki licik, dia akan pastikan Ardini tidak jatuh ke tangan Lukman. Tanpa Amar sedari, Farah memperhatikan renungan Amar yang penuh api kecemburuan. Walaupun keputusan mahkamah mengenai hak penjagaan anak-anak belum diputuskan, Ardini mendapat peluang bermalam dengan anak-anak di rumah Aleza. Amar mengambil kesempatan itu untuk berbincang dengan Ardini. Amar tidak pulang ke rumah Farah. Ardini minta Amar keluar dari bilik,
mereka bukan lagi pasangan suami istri, mereka tidak boleh berdua-duaan. Amar menjelaskan, dia masuk untuk tengok anak-anak yang sudah tertidur lena. Amar coba mengingatkan kenangan indah, kenangan dalam bilik pengantin. Ardini menjawab, dia sudah mengubah kenangan indah menjadi sejarah. Ardini akui, hanya kenangan pahit dan menyakitkan penuh dalam pikiran Ardini. Semalaman Farah mengamuk, karena Amar tidak pulang rumah. Farah tidak akan benarkan Amar kembali pada Ardini, perempuan yang paling dibencinya. Tibalah di hari pembacaan keputusan kes tuntutan, Ardini sampai di perkarangan mahkamah. Penampilannya berubah sopan dan elegan. Amar dan Lukman terpegun melihat Ardini yang cantik luar biasa. Amar masih mencintai Ardini, dia tidak dapat menipu diri sendiri untuk menafikan kebenaran itu. Wana dan Mukri diserahkan semula kepada Ardini. Keputusan berpihak pada Ardini karena kecuaian Farah. Farah membiarkan Mukri di sekolah seharian, dan Wana dibiarkan terkurung dalam kereta. Kejadian itu berjaya membuktikan Farah bukan ibu yang baik. Keputusan mahkamah telah membuat Farah dan Amar bergaduh besar. Farah mengamuk sakan. Amar dihantui 1000 kekesalan. Amar tahu, dia tidak akan mampu kembalikan Ardini yang dulu. Amar mengakui kesilapan diri, karena nafsu dia kehilangan segalanya. Ardini terhutang budi pada Lukman, dia berjanji akan bayar semua kos guaman. Lukman berjaya kembalikan senyumannya yang hilang. Lukman juga berjaya kembalikan semangat Ardini yang mulai tenggelam. Ardini juga minta maaf pada Lukman, karena pernah menolak cintanya di masa lalu. Ardini mengakui dia tersilap pilih pasangan. Ardini tidak mau Lukman letakkan sebarang harapan, kepercayaan Ardini pada sebuah perkawinan sudah hilang. Lukman memberikan sebentuk cincin pada Ardini. Lukman sanggup menunggu jawaban Ardini sampai bila-bila. Amar semakin tidak terurus, hubungan Amar dan Farah juga semakin berantakan. Amar mula tertekan dengan sikap Farah yang selalu minta diceraikan. Amar tahu rahasia Farah yang menggunakan Wana dan Mukri untuk menutup kelemahannya, yang tidak mampu berikan Amar zuriat. Kesabaran Amar sampai ke kemuncak, dia sudah tidak mampu menahan perasaan. Amar melafazkan talak pada Farah. Amar yakin, hati dan perasaannya hanya untuk wanita bernama Ardini Zahira. Farah serang Ardini di rumah Aleza, nasib baiklah Lukman ada di situ. Farah memaki Ardini, dia mengaku sangat bencikan Ardini. Ardini menjelaskan, dia tidak pernah berdoa rumah tangga Farah dan Amar akan berakhir seperti itu. Dia minta Tuhan berikan kebahagiaan untuk diri sendiri, walaupun tanpa Amar. Ardini menyatakan, dia tidak pernah ketawakan ujian orang lain. Jodoh Farah dan Amar tidak ada kaitan dengan Ardini. Ardini juga sudah ikhlas dan reda kehilangan Amar. Ardini berharap, Farah juga mampu ikhlas dan reda seperti dia. Farah menangis dan terduduk mengenang nasib diri. Ardini menjelaskan, dia sudah memaafkan perbuatan Farah. Ardini beri jaminan, dia tidak akan sesekali merampas Amar seperti mana Farah merampas suaminya dulu. Ardini menasihati Farah agar berdamai dengan takdir. Farah ditinggalkan sendirian dalam keadaan menangis. Farah menjerit sekuat hati. Beberapa bulan berlalu, Ardini memberi persetujuan untuk kembali menjadi istri Amar. Namun, Ardini menghilangkan diri, dan tidak muncul di majelis nikah. Amar sedih dan malu. Rupa-rupanya, Ardini menuju ke Pulau Pangkor. Ardini meninggalkan sekeping surat untuk Amar. Mukri diamanahkan untuk menyerahkan surat itu. Dalam surat itu, Ardini berterima kasih pada Amar, karena menjadi suaminya selama 6 tahun. Ardini tidak mampu lagi menjadi istri Amar. Ardini yakin, Tuhan tidak lagi menjadikan hati mereka menjadi satu seperti dulu. Ardini menanti feri ke Pulau Pangkor. Ardini teringat peristiwa ketika dia merayu, agar Amar tetap bersamanya bersama anak-anak. Namun, Amar tetap mengemas barang-barangnya untuk bersama Farah. Amar beri alasan, dia tidak dapat membina surga untuk Ardini. Ardini tidak menerima Farah. Ardini tidak mampu lagi kembali melangkah menjadi istri Amar. Amar mula sholat, berdoa agar dosa-dosanya diberi keampunan. Sempat juga Ustaz Radi menasihati Amar. Amar menangis depan Ustaz Radi. 1000 kekesalan yang melanda tidak akan mampu mengubah kesilapan yang dia pernah lakukan. Ustaz Radi suruh Amar berbalik ke Al-Khaliq. Sesungguhnya setiap ujian yang diberikan untuk mengingati manusia, Allah sentiasa ada. Allah tidak pernah tinggalkan manusia, tetapi manusia yang selalu alpa. Di Pulau Pangkor, Ardini bertemu dengan Lukman. Lukman memang sengaja mencari Ardini di situ. Lukman tidak menyangka Ardini tidak jadi berkahwin dengan Amar. Dengan nada bergurau, Lukman kata, dia hampir bunuh diri ketika mendengar berita. Ardini bersetuju berkahwin dengan Amar untuk kali yang kedua. Ardini mula bermukadimah,
dia menasihati Luqman akibat yang akan diterima jika Luqman bunuh diri. Luqman akan mati dalam kufur dan tidak nampak surga, Nabi tidak mengaku umat, dan neraka menjadi tempat untuk manusia yang bunuh diri. Ardini menjelaskan mengapa dia tidak jadi nikah dengan Ammar. Dia mau Ammar rasa sakit seperti yang pernah dia rasakan. Namun, Ardini mulai sadar, dendam dan sakit hati tidak memberi apa-apa makna. Kini, Ardini hanya mau menjalani hidup dengan baik. Ardini terkejut ketika mendengar jeritan Luqman, yang mengaku sangat cinta pada dia. Ardini jatuh laut, gagal berpaut pada pemegang jeti. Luqman terjun selamatkan Ardini, dia membawa Ardini ke tepi pantai. Mereka sempat bergurau senda, sebelum memutuskan untuk balik. Ammar menanti kepulangan Ardini di depan rumah. Ammar mau betulkan semuanya. Ammar mau Ardini menjadi istrinya. Ardini merayu, tidak mungkin dia dapat menerima Ammar semula. Sakit yang Ammar tinggalkan masih berbekas. Walaupun Ammar menunggu 1000 tahun, jawaban Ardini tetap sama, dia tidak akan kembali kepada Ammar. Ardini tidak mau pisang berbuah 2 kali. Farah kemurungan. Farah diberi obat tidur untuk tenangkan diri. Ketika menemani Farah, Ammar menerima berita pernikahan Luqman dan Ardini. Ammar bergegas balik kampung untuk menghalang pernikahan. Ammar tidak mau kehilangan Ardini. Berlaku insiden tarik-menarik tangan. Luqman dan Ammar masing-masing berebutkan Ardini. Rupanya Cik Mimi dan Pak Darus yang akan bernikah malam itu. Ammar termalu sendiri. Ardini suruh Ammar beredar pulang. Mereka bukan lagi suami istri. Tidak manis jika Ammar terus berada di situ. Ammar seperti orang gila talak. Ammar mula mengimbas kembali kenangan ketika mereka bernikah di situ. Selepas berpikir secara mendalam, Ardini mengirimkan message kepada Ammar dan Luqman. Ardini mau berjumpa di tepi pantai. Ardini bertekad untuk menyelesaikan semuanya. Dia tidak mau Ammar dan Luqman terus mengejarnya. Dia harus berikan kata putus untuk menghentikan semuanya. Pengakhiran pertama, Ardini tidak menerima cinta Ammar dan Luqman. Mereka bukan lelaki surga untuk Ardini melangkah bersama. Ardini ingin fokus memajukan diri sendiri. Dia tidak mau ditindas hanya karena tiada harta. Pengakhiran kedua, Ardini ditakdirkan bersama seorang lelaki yang identitinya tidak didedahkan. Mungkin Ammar dan mungkin Luqman.